Dalam Al-Quran, Al-Khaliq pernah berfirman dengan lafaz ummatan wahidatan. Tatkala dunia sedang berpecah belah, dilanda satu persatu episod pergeseran, hadir segerombolan masyarakat yang erat berpegangan, bersiap siaga menempuhi mehna kehidupan. Dan saya salah seorang daripada mereka yang mendambakan kesatuan ummah. Oleh itu, hadir saya menggagahkan diri di arena ini untuk membicarakan sebuah maulid pidato yang berbunyi modal insan, pencetus kesatuan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekalung apresiasi saya ulurkan buat pengajar acara, Div kehormat, barisan hakim, tidak lupa juga warga dewan yang amat saya kasihi. Nama diberi Muhammad Iqbal bin Arif, asal kelahiran Kunak Sabah, duduk pun di kampung Kunak 3, cuma merantau ke bumi Semenanjung untuk menuntut ilmu perubatan yang disanjung. Hadirin, amat jenuh tiap kali Abang Reb di sana bertanya asal mana. Saya pun menjawablah Kunak Sabah, dan di akhir perbualan saya terpaksa mengatakan Kunak itu terletak di pantai timur Sabah, berhampiran Tawau dan Semporna. Bolehkah pada masa yang akan datang tiada lagi pertanyaan Kunak itu ialah daerah yang sekian? Maka kita cipta satu titik perubahan supaya Kunak tidak lagi asing dalam bait-bait perbicaraan. Sebelum bergerak mengorak langkah, sebelum saya mulakan bicara, elok kiranya kita berkenalan dengan frasa demi frasa modal insan, pencetus kesatuan ummah. Hadirin hadirat sekalian, berbicara mengenai modal, mesti ada yang terfikir modal ni pinjam dulu 100. Bukan itu cerita lain. Hari ini kita berbicara mengenai modal insan yang secara konseptualnya dapatlah ditakrifkan sebagai segala sifat yang terdapat dalam diri manusia, mencakupi kelaziman, pengetahuan, atribut sosial dan kepribadian. Frasa cetus pula membawa maksud menimbulkan sesuatu keadaan atau perasaan, dan apabila ditambahkan imbuhan awalan pen, menjadilah pencetus yang bermaksud modal insan ini adalah suatu entiti atau penggerak yang menimbulkan kesatuan ummah, yaitu kehidupan masyarakat yang sentiasa berada dalam situasi saling bersatu hati antara satu sama lain. Tapi fikirkan dulu sejenak, ciri-ciri modal insan apa yang kita nak supaya Kunak menjadi pemangkin kesatuan ummah yang berhak. Maka hari ini saya sajikan wacana fikrah yang pertama, agama disanjung, nilai murni diagung. Agama umpama bintang-bintang di kesuraman malam, hadirnya sebagai navigasi mengharungi lautan dalam. Tidak kiralah seorang muslim yang mengagungkan Allah yang Esa, seorang Kristen yang rutinnya ke gereja, seorang Hindu yang berdoa kepada Dewa Brahma, ataupun seorang penganut Buddha yang memuja leluhurnya, semuanya tetap bertunjangkan pada paksi yang sama, kesatuan dan keharmonian perlu dijaga. Kendati pun begitu warga dewan sekalian, mengapa masih ada manusia kegiatan malamnya memecah rumah, atau penipuan siber yang makin berleluasa, ataupun seorang bapa yang memperkosa dan membunuh anak kandungnya sehingga anggaran keserogohan di Malaysia setiap tahunnya mencapai 3.000 secara purata. Benarlah firman Tuhan, kadangkala manusia lagi kejam ketimbang binatang. Agama di atas sekat pengenalan sekadar hiasan luaran, bukannya diaplikasikan secara keseluruhan. Di Kunak, seorang buruh binaan yang berumur 21 tahun telah ditahan oleh sepasukan pegawai serta anggota Jabatan Siasatan Jenayah Kontingen Sabah akibat terbabit dalam 7 kes pecah rumah pada 4 Mac tahun lalu. Ini bukan satu-satunya. Ada banyak lagi kes pecah rumah di kala malam melabuhkan tirainya. Pada khidmat warga dewan, apa faktor utama gejala ini seakan-akan tidak pernah berdokter? Jawapannya, bagaimana pegangannya pada agama. Oleh itu, kita harus percaya modal insan yang kita bentuk perlu mantap dari segi agamanya, barulah baik budi pekertinya. Bergerak pula kepada wacana fikrah yang kedua, pendidikan holistik masyarakat dinamik. Paradigma pendidikan sebelum ini hanya memfokuskan kejayaan pelajar dalam kertas peperiksaan, keluar dewan habis ilmu terlupakan. Maka untuk menyelakan anak-anak bangsa terus terbuai lena dengan paradigma ini, kita hadirkan pendidikan yang holistik yang turut memperhatikan aspek emosi, sosial, fisikal, dan spiritual. Bapa Pemodenan Pendidikan John Dewi Adam mengatakan, saya percaya bahwa pendidikan adalah proses hidup dan bukan penyediaan untuk kehidupan masa depan. Pernyataan ini menunjukkan seseorang individu perlu menjadi pembelajar sepanjang hayat yang mampu menyesuaikan diri dengan perubahan dalam pelbagai situasi. Mengimbau kembali pandemi virus corona yang melanda seluruh dunia tidak terkecuali negara kita, Malaysia.
Bermula 19 Mac 2020, Perintah Kawalan Pergerakan PKP telah dilaksanakan. Akibatnya, sekolah-sekolah sehingga institusi pengajian tinggi ditutup. Saya menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri betapa ramai anak-anak kunak yang sanggup mendaki bukit hampir setiap hari. Lantaran jaringan internet yang kekuatan signalnya lari-lari. Ada juga yang berkongsi peranti supaya tidak ketinggalan PDPC. Inilah model insan yang kita inginkan. Masyarakatnya sudah begitu bersedia menghadapi hal-hal yang mungkin tak terjangkau di akal. Tanpa penerapan elemen emosi, sosial, fizikal dan spiritual yang hebat, tidak mungkin ada semangat membara yang kukuh tersemat. Hadirin hadirat sekalian, untuk beroleh kepercayaan dan penghormatan dari orang-orang, modal insan juga harus ada profesiensi dalam komunikasi. Oleh hal yang demikian, wacana fikrah yang ketiga, komunikasi dimantapkan, persefahaman dijalinkan. Teringat dengan sebuah kisah, seorang nelayan ditemani anaknya yang berketurunan Bajau membawa seorang pelancong Amerika menaiki sebuah bot hijau. Seketika si pelancong takjub dengan suasana. Wow, beautiful. Lantas si anak pun berkata, "Amma, ni papul." Kesian pelancong Amerika tersebut tidak berpeluang menikmati baik-baik pemandangan di situ. Apa tidaknya dia takjub dengan suasana. Si anak nelayan pula mentafsirkannya bahawa bot selaju-lajunya. Konsepnya di sini warga dewan sekalian, pentingnya kemahiran berbahasa dan memahami kata lawan bicara. Bermula dengan penguasaan bahasa asinglah, kemampuan menjadi pendengar yang aktiflah dan seterusnya. Berbicara dengan penuh hikmah dan bijaksana. Maklumlah, Kunakan berpotensi besar sebagai sebuah kawasan pelancongan dengan kewujudan gua dan pulau-pulau yang indah menawan, kata Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Christina Liu. Maka, anak-anak Kuna sebagai modal insan perlu mempunyai kemahiran berbicara yang tidak terkatakan, yang mampu berkalam kepada penduduk yang meskipun bukan tempatan, lagi-lagi dalam persidangan dengan orang yang berstatus bangsawan. Tuntasnya, komunikasi yang mampan inilah yang membuka pintu persefahaman agar masyarakatnya kukuh bak barisan, teguh bak bangunan. Warga dewan sekalian, wacana fikrah keempat, partisipasi diperhebat. Selaras dengan namanya, partisipasi membawa makna penglibatan yang aktif dalam suatu aktiviti, proses atau kegiatan. Kita turun bukan atas dasar kumpulan atau parti, tapi atas dasar humanisasi yang tidak sanggup melihat saudara kita bertarung sendiri-sendiri lantaran mempunyai rasa simpati dan empati yang tinggi. Demi melahirkan masyarakat yang bersatu padu, semuanya harus turun membantu sebab kitalah manusia yang dikurniakan akal dan kalbu. Terus teringat pada 29 November tahun lalu, sungguh malang tidak berbau. Kebakaran 6 buah rumah di kampung halaman saya yang tercinta, Kampung Kunak Tiga, menyaksikan betapa remuknya, betapa pilunya hati mangsa. Tidak lagi menyebut kebakaran yang menyapu lahap 150 buah rumah di Pangkalan Kunak. Lantas, jika ada watak terpaling makia yang acuh tak acuh berkata, keluarga korang ni punyalah malang, nasiblah rumah aku jauh bukan kepalanya. Pada akhirnya timbul perselikan dan sekitar, tuding menuding jari, saling menyalahi, walhal segalanya adalah takdir ilahi. Betapa pentingnya cakna dan ambil peduli agar kesatuan ummah menjadi realiti. Sebagai kesimpulan imtihan terakhir, keempat-empat segmen modal insan yang saya sebutkan tadi amatlah vital dalam melahirkan masyarakat yang bersatu hati. Kalaulah kita garapkan bersama elemen-elemen ini dalam anak-anak bangsa kita, Kunak akan megah dan tiada lagi jejak ke Grab yang bertanya Kunak tu di mana. Maka hari ini saya akhiri pidato saya dengan sebuah pengumuman yang saya harap akan didendangkan di sebuah siaran televisyen suatu ketika nanti. Hadirin sekalian, hari ini disiarkan tidak lagi kekesaran, tidak lagi kerisauan. Dunia ini telah pun aman di bawah konsep ummatan wahidatan. 50 orang wakil belia ini berasal dari daerah yang kecil dan biasa, Kunak Sabah, masyarakat biasa yang mampu mencapai kejayaan yang luar biasa. Mereka semua adalah penggerak kesatuan ummah yang dipimpin oleh Dr. Iqmal dengan visi Kunak sejahtera menerajui arus perdana. Terima kasih.